tokoh kita Kinabalu King. Kinabalu King. Pusing ini. Ya. Ini aku kayuh offroad, full offroad ke Kinabalu. Lalu aku lari ke Kinabalu. Offroad mas keluar road, offroad semula. Kali ni aku full offroad dalam 7 kilo lah. Jom follow aku offroad. Ini jangan lupa korang subscribe, like dan komen channel aku supaya aku lebih bersemangat untuk buat video-video seterusnya. Thank you for watching. Assalamualaikum.